Selamat datang ke Daily Hayat Kitchen YouTube channel. Hari ini kita nak masak roti jala dan kari daging. Okay, ini kari daging. Okay, ini roti jala. Ini merupakan menu saya petang ini. Okey. Mula-mula saya nak tunjukkan macam mana kita nak hiris daging supaya bila kita masak daging tu dia tak liat. Okey, ni daging pejal ya. Saya beli daging pejal fresh. Okey, kita buang dulu dia punya lemak-lemak yang kita tak nak tu. Kita buang lemak dia. Kita tengok dia punya daging punya grain memanjang tu. Jadi kita potong. Kita potong memanjang. Kita potong ikut saiz mana yang kita nak untuk masak. Musim bila kita hiris daging ni, lalat ni memang suka sangat datang. Kalau kita nak masak rendang, kita kena hiris besar-besar. Kalau kita nak masak kari daging, kita hiris nipis-nipis. Kita potong dia melintang ya. Lepas kita potong memanjang tu, kita potong dia melintang. Okey, sekarang kita pergi pada bahan. Kita perlukan dalam 5 ulas bawang merah, 5 biji bawang merah, 4 ulas bawang putih dan 1 inci halia. Dan juga kita perlukan asam keping. Dan ini rempah tumis, rempah 3 sekawan dan juga daun kari. Okey, kita ambil rempah. Untuk 1 kilo daging, kebiasaannya saya guna dalam 4 sudu besar. Ini rempah kari homemade ya. Saya buat untuk rempah kari memang saya buat sendiri. So kalau ikut timbangan gram tu dalam 60 gram. Dan campurkan juga dengan lebih kurang 1 sudu besar cili blend. Kalau nak pedas, tambah lagi. Okey, kita perlukan santan. Ini lebih kurang 3/4 biji kentang. Nanti kita kena potong. Okey, sekarang kita tumbuk bawang merah, bawang putih dan juga halia. Kita tak payah tumbuk halus-halus sangat. Tumbuk kasar pun okey dah.
kita campurkan halia. Saya lebih suka tumbuk berbanding kisar guna blender. Ni tadi rempah kari tu kita campurkan sikit air untuk jadikan dia paste. Boleh juga kalau kita tak nak campur air tapi dia cepat hangit. So paling seeloknya kita campurkan air. Okey, kita potong kentang. Terpulanglah ya. Kalau kentang tu besar, kita potong banyak sikit. Keluarga saya memang suka makan kentang. Jadi kalau misal kata buat kari daging ke, kari ayam ke, memang saya guna banyak kentang. Okey, sekarang masa untuk kita menumis. Kita panaskan periuk dan kita isikan minyak. Kemudian tu kita masukkan rempah tumis. Rempah tumis tu kayu manis, bunga lawang, buah pelaga. Dan kita masukkan bahan tumbuk tadi. Kita masukkan bahan tumbuk. Goreng hingga naik bau. Kemudian kita masukkan rempah. Biar hingga naik bau rempah tu ya. Kena kacau selalu supaya dia tak hangit. Kita buka api perlahan je. Kalau buka api kuat, cepat rempah tu hangit. Kalau rasa macam rempah tu kering, kita masukkan sikit air. Jangan biarkan rempah tu hangit lah.
Kemudian kita masukkan daun kari. Cara saya kecutkan dulu daging tu ya. Sekarang kita masukkan daging. Ada beza ya kalau kita masukkan santan dulu berbanding kita masukkan daging. Jadi kita kacau rata, bagi daging tu semua kena dengan rempah tu, kacau rata. Dan lepas ni kita boleh tutup periuk tu untuk pastikan yang daging kita tu empuk. Kita tutup dulu. Okey, sekarang kita tengok, kita cuba buka. Tengok air tu semua, air daging tu dah keluar dah. Kita tengok daging tu dah mengecut. Kita masukkan 1/3 daripada santan. Biasanya kalau saya masak kari, saya bagi 3 lah. 1/3 saya masukkan yang pertama. Kemudian tu nanti bila saya masukkan kentang, saya masukkan lagi 1/3. Dah masak semua, hampir masak, baru saya masukkan lagi 1/3. Saya tak ada guna santan cair, santan pekat. Saya itulah daripada 1 biji tu saya semuakan. Sekarang kita masukkan kentang. Jangan masukkan asam keping sebelum kita masukkan kentang ya. Masa kita
pastikan kentang kita separuh empuk, baru kita boleh masuk asam keping. Dan kita masukkan 1/3 lagi santan. Kita tutup dulu untuk pastikan daging dan kentang kita empuk. Kentang dah separuh empuk, jadi masa ni kita boleh masukkan asam keping. Ini petua orang tua-tua lah, kalau kita masukkan asam keping dulu sebelum kita masukkan kentang, nanti khawatir kentang tu tak empuk. Kita masukkan garam. Garam pun kita tak boleh masukkan terlalu awal. Dan masukkan baki santan, ya. Sebab saya kata santan tu biasanya saya bagi 3 bahagian. Dan kita tunggu sehingga gulai kari kita mendidih. Bolehlah kita angkat sebab kita dah masuk asam, dah masuk garam. Kari ni kalau kita nak masak, seeloknya kita sediakan awal. Macam ni saya nak masak roti jala, saya sediakan kari ni lebih awal daripada roti jala. Okey, nampak macam kari kita dah hampir masak. Bolehlah kita tutup api. Okey, sekarang kita sediakan bahan untuk buat roti jala pula. Jadi saya perlukan 1 kilo tepung ataupun gandum, ya. Apa brand pun tak apa. Untuk ni saya guna brand jenama Lily. Kita masukkan garam. Dalam 2 sudu teh lah. Sebab 1 kilo tepung, ya. Dan kita gunakan 2 biji telur. Untuk tepung 1 kilo, jadi sukatan airnya adalah 2 liter. Misalnya kita gunakan, ini santan, ya. Santan campur air 2 liter. Misal kata tepung 500 gram, santan 1 liter. Okay, kita masuk dan kita kacau.
tepung ni akan bergentil lah, tapi kita akan gunakan blender untuk haluskan dia. Kalau kita guna santan kotak, kita ambil dalam 1.8 liter air dan 200 ml tu lagi adalah santan. Okey. Cukup ya 2 liter saya campurkan air saya campurkan santan. Santan campur air lah tu. Okey, sekarang kita masukkan dalam blender. Kita masukkan, sendukkan dalam blender untuk bagi bancuhan kita ni halus. Kita blend. Okey, kemudian kita tapis. Ya. Tujuan tapis ni supaya ada benda-benda asing. Jala tu nanti dia tak tersekat ya. Untuk elakkan benda-benda asing lah. Tapis. Ataupun mungkin kelapa tu sendiri, untuk tak nak bagi blocking dekat kita punya acuan roti jala tu. Habislah. Okay, kita teruskan. Selebihnya kita kena selesaikan. Kacau-kacau dekat tapis tu ya, untuk bagi tepung tu ke bawah. Okey, dah ini banjuhan yang siap. Peringkat ni baru saya masukkan pewarna, supaya kalau ada yang nak buat roti jala roast tu ke, jadi kita bolehlah asingkan, kita masukkan warna merah. Tapi hari ni saya buat warna kuning. Saya masukkan pewarna kuning telur. Dan kita kacau sebati. Sekarang kita sediakan kuali untuk menjala ya. Okey, kuali boleh guna apa saja kuali. Tak perlu kuali tebal, kuali nipis pun boleh. Jadi saya letak minyak sekali je. Dan kita guna tisu, ratakan minyak tu. Tak payah setiap kali kita nak menjala tu kita kena letak minyak. Ada setengah suka guna non-stick, tapi saya prefer guna kuali biasa je. Kita menjala, tengok ya. Kita pusing dari luar dan kita bawa ke dalam. Ada dua cara lipat ya. Saya ini untuk makan keluarga je, jadi saya lipat 4 je. Kalau misalkan kita nak jual ke, ataupun kita nak bagi jiran ke, bolehlah kita gulung kan. Kalau untuk makan sendiri kita lipat 4 je.
Tengok ya macam ni. Seterusnya saya tak letak minyak pun lagi. Cuma sekali je saya letak minyak. Okey, kita kena habiskanlah ya. Kalau nak cepat, kita kena ada 2 kuali. Ataupun kita guna kuali roti canai itu kita buat besar-besar. Inilah dia yang kita lipat 4 tadi tu.